Dalam usaha untuk mengimbangi keuntungan dengan pelaburan sosial, beberapa syarikat kini tampil dengan beberapa inisiatif kemampanan. Ini bagi memastikan masyarakat, alam sekitar dan kelestarian digambling bersama bagi memastikan planet bumi ini kekal mampan. Mengakhiri buletin awal ini pada jam ini, saksikan sorotan temu bual di sebalik kejayaan Permodalan Nasional Berhad dan Sarawak Energy Berhad yang diiktiraf pada Malam Anugerah Kelestarian Forward Faster 2024 UN Global Compact Network Malaysia and Brunei UNGC MYB baru-baru ini. Saya Ning Senyambar, selamat hormat. Ketua Hal Ehwal Korporat PNB Nimi Kamal ketika ditemui dalam Majlis Anugerah Kelestarian Forward Faster UN Global Compact Network Malaysia and Brunei UNGC MYB berkongsi komitmen PNB menyuntik 10 bilion ringgit untuk menjayakan misi hijau di bawah Rangka Kerja Kelestarian. For PNB, it's been quite interesting journey. We actually launched our social sustainability framework, which has 10 commitments, and we launched it in April 2022. And since we've launched it, we've been quite progressive in all the commitments that we've put out there, and especially if you look at under environment, we have 3, which is Net Zero Enterprise 2025, Net Zero Portfolio by 2050, and also investing 10 billion in green and transition assets by 2030. So if you look at all this in the sense that for internally, we've actually started sort of subscribing to green energy in order that all our operations would be able to reduce emission, and also this in a way supports the Malaysian renewable energy punya industry. Usaha seperti ini terbukti apabila jabatan yang dikhususkan meneraju blueprint kemampanan dan kelestarian PNB diberi penghargaan dalam anugerah Forward Faster UNGC MYB bagi tindakan iklim, institusi pelaburan dan kewangan serta kesaksamaan jantina di bawah kategori syarikat besar. Ini terbukti apabila PNB menyaksikan 35% pembabituan wanita dalam pengurusan kanan dan komited meningkatkan lagi bilangan kaki tangan wanita di tempat kerja. Dalam pada itu, usaha memastikan kejayaan pelaksanaan Rangka Kerja Kelestariannya, PNB telah mewujudkan struktur tabir urus komprehensif terdiri daripada jawatankuasa pengurusan yang berperanan melaporkan kepada lembaga pengarah. PNB antara lain terus komited dengan menyemarakkan lagi program pembangunan bakat kaki tangan serta meraihkan kepimpinan mereka demi masa depan menerusi pengenalan program biasiswanya. PNB has a strong social mission where since we've been incorporated in 1978, and PNB punya mandate is actually to enhance the wealth of Bumiputra communities, well-being of Bumiputra communities and all Malaysians for a prosperity, for the prosperity of the nation lah. So in that sense, it's part of our DNA. It's not something new, but we've been always doing it, and we feel that it's a big role for us to roll this out. Yeah. And ESG is part of what we do, long-term value investment instead of just short profit or early profits. Yeah. Usaha memacu misi itu, PNB memperluaskan operasinya dengan mewujudkan bahagian pengawasan pelaburan dan Jabatan Kelestarian. Perusahaan bertanggungjawab memperhalusi peranan mereka di peringkat nasional. Untuk membimbing usaha iklim jangka pendeknya, PNB menetapkan sasaran iklim interim untuk portfolio pelaburannya. Ini termasuk komitmen mengurangkan intensiti pelepasan pelaburan sebanyak 30% menjelang tahun 2030 berbanding garis dasar 2022 dan memastikan 70% daripada pelepasan portfolionya dilindungi sasaran sifar bersih yang boleh dipercayai menjelang tahun 2030. Ia seiring dengan pengenalan R20 iaitu pendekatan 3 langkah, kurangkan, ganti dan offset. Selain PNB, Sarawak Energy Berhad sekali lagi melakar kejayaan untuk 2 tahun berturut-turut dalam peranan yang memperjuangkan kelestarian alam serta membudayakan strategi pengurusan mampan apabila diberi pengiktirafan pada Malam Anugerah Kelestarian Forward Faster 2024 UN Global Compact Network Malaysia and Brunei UNGC MYB. Berkongsi intipati kejayaan, Esrawani menemu bual Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan Sarawak Energy, Datu Sarbini Suhaili baru-baru ini. Antara lain katanya, ia juga seiring dengan misi
karbon sifar bersih menjelang tahun 2050 di peringkat global. We started to export power to Kalimantan Barat in 2016, and then we have signed an agreement with Sabah, a power exchange agreement, which we will deliver to Sabah by first quarter next year when we complete the Northern Agenda transmission system to Limbang, to Lawas, and to Sabah. We have been talking to Brunei as well because it's not that much distance between us and Brunei. And I think you've heard in the news that we have been talking to Singapore on subsea cable to Singapore, and as well a subsea cable to Peninsula Malaysia. So, but all of this is part of our strategy and our aspiration to be the regional renewable energy powerhouse of the region and the battery of ASEAN. Bercerita lagi mengenai impian besar Sarawak Energy adalah untuk bersama mentransformasi sistem grid tenaga Borneo bermula dari Kalimantan ke Sabah, kemudian ke Brunei dan seterusnya diperluaskan ke Singapura dan Semenanjung. So we have been talking to Singapore for a couple of years now. So on the technical and the commercial part is mainly there. Of course, the challenge is it goes to three countries: Malaysia, Indonesia, and Singapore. So we need to manage, the relation between each countries and to ensure that we have the agreement from all countries for us to install the cable. And I think we are, getting good discussion between us and Indonesia and between Singapore and Indonesia. And we hope that we are able to then progress that project. But what we also looking at cable to Peninsula Malaysia as well. Dalam pada itu, beliau amat berbesar hati melihat jenama itu terus mencipta budaya mampan dalam operasi tenaga kerja. Perkara ini penting kerana ia harus digerakkan seiring dengan keperluan iklim global selain tindakan proaktif dan berkesan dimainkan jenama-jenama syarikat di seluruh dunia. Ini terbukti apabila Sarawak Energy terus merekodkan kecemerlangan seperti pengiktirafan sebagai rakan kongsi matlamat, memangkin tindakan pembangunan lestari, kesedaran alam sekitar dan hubungan tenaga kerja, SBTI Validators Recognition serta ESG Start Engagement. Kedua-dua ditemui pada malam Anugerah Kelestarian Forward Fasa UNGC MYB 2024 di Ibu Negara.